Perkembangan banjir di Kedah, setakat 10 pagi tadi, 131 keluarga melibatkan 380 penduduk terjejas ditempatkan di 17 PPS di daerah Sik, Baling dan juga Kulim. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia, APM Kedah, Lieutenant Colonel Pertahanan Awam, Awang Askandar Ampuan Yaakob memaklumkan di daerah Sik, 6 keluarga melibatkan 28 penduduk banjir ditempatkan di 2 PPS. Di Baling, 115 keluarga melibatkan 325 penduduk terjejas ditempatkan di 14 PPS. Sementara di Kulim pula, hanya 1 PPS dibuka menempatkan 10 keluarga daripada 27 penduduk terjejas banjir.